Majlis Presiden Pakatan Harapan hari ini memutuskan menghantar wakil untuk bertemu serta berbincang dengan Suruhanjaya Pilihan Raya berhubung SOP bagi Pilihan Raya Negeri PRN Melaka. Ini bagi menyampaikan pandangan Pakatan Harapan serta memastikan prinsip demokrasi dijunjung, hak parti-parti politik bertemu pengundi tidak terjejas, dan perjalanan pilihan raya adalah adil kepada semua pihak terutama pada ketika Melaka berada di dalam fasa 4 Pelan Pemulihan Negara. Majlis Presiden turut bersetuju melantik Adli Zahari bagi mengetuai jentera pilihan raya Pakatan Harapan Melaka bagi menghadapi PRN Melaka. Dalam isu 4 bekas adun, Pakatan Harapan telah menerima pandangan semua pihak yang tegas tentang perkara ini. Perlu ditekankan kepentingan rakyat adalah lebih penting daripada mana-mana individu. Oleh kerana mereka bukan ahli mana-mana parti komponen Pakatan Harapan, maka soal pencalonan mereka dalam PRN tidak berbangkit di dalam mesyuarat hari ini. Walau bagaimanapun, Majlis Presiden turut memutuskan bahawa Datuk Nur Hizam Hassan Bakti tidak akan dijadikan calon Pakatan Harapan dalam PRN Melaka.